Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hari ini kita nak buat ubahan samping. Okey. Jadi bahan yang kita perlukan adalah dulang, lepas tu samping, riband dan juga getah. Mula-mula sekali kita lipat samping menjadi dua macam ni. Okey, lipat samping macam ni. Okey. Selepas tu kita lipat lagi. Macam ni. Okay. Selepas itu kita kemaskan lipatan dan kita boleh ambil getah. Okay, dan ikat getah di bawah lipatan tersebut. Ini belakang dia. Okay, dan kita ikat. Okay. Selepas tu kita boleh kembangkan kita punya gubahan macam ni. Okay. Kita boleh ambil ribbon dan ikat ribbon untuk tutup getah tadi. Okay. Selepas tu korang boleh ambil dulang dan korang boleh letak gubahan samping korang tadi di atas dulang dan korang boleh kemaskan dia di atas dulang. Okey korang, gubahan samping kita dah siap dan jangan lupa subscribe ya. Bye, terima kasih.